Assalamualaikum guys. Macam biasa, inilah borak Tesi Peng. Peng secara Aa. langsung dibawakan khas di TVS saluran 122 Astro dan My TV. Sama petang masalah sih guys. So petang fit. Mm, dah makan ke? Ha, dah makan dah. Mm. Dah kenyang dah. Makan fie? apa? Tengah hari tadi. Uh, Zel makan crispy chicken dengan nasi. Oh, ah. Dahsyat, uh, aku makan rumput lah tengah hari tadi. Alah, maklumlah orang tengah diet ah, kan. Okay. Ha. Guys, Hari ini adalah pertengahan minggu untuk minggu ni dan esok merupakan hari yang istimewa untuk kita seluruh betul rakyat Sarawak. Itu. Sebab esok adalah Hari Sarawak. Uh, so ini adalah ambang ya lah. Mm -hmm. uh, so sebelum kita nak berkongsikan benda yang viral, benda yang trending, isu semasa, kita ada topik yang kita nak borak dan kita ada tetamu yang kita nak bawa. Hari ni mm -hmm. best betul sebab hari ni kita bawa bunga masuk dalam studio. Khas untuk Fir kan? Ah, Tak ha. khas untuk semua yang <laughs> tengah menonton. Khas untuk para penonton. <laughs> Okey guys. Jom kita nak mulakan dengan perkembangan COVID-19 di Sarawak. Yap, kita nak bersama dengan Zell. Terima kasih Fir. Setakat 21 hari 7 2021 semalam Sarawak mencatatkan 351 kes baru positif COVID-19 di mana tiga negeri yang mencatat rekod yang tertinggi iaitu Kuching 170 hmm. kes, diikuti Serian 74 kes dan Samarahan 21 kes. So ini menjadikan jumlah kumulatif kes COVID-19 di uh, di Sarawak iaitu sebanyak 71952 kes dan duka cita dimaklumkan terdapat dua kes kematian, hmm. satu di Selangau dan satu di Sibu. Dan terdapat satu kluster baru iaitu kluster Jalan Jambusan 2 Bau. Oh. Itu merupakan kluster di tempat lah. Kau cakap ha. dah macam ni eh, ya? macam kabin ku dalam kapal tebang. Kita akan beredar sebentar lagi. <laughs> Jadi kita akan uh, teruskan penerbangan ini selama Amboi, 2 jam. Ini rindu ke? Nak naik kapal terbang pin? Rindu juga Mungkin kan? Ha, tapi ha. tak, tak apa, tak lama lagi. InsyaAllah kita semua akan boleh naik kapal terbang macam biasa. Ye. Sebab program vaksinasi kebangsaan dah pun mencapai angka yang yang dahsyat lah ha, bagi aku. Ha, untuk uh, negeri Sarawak, untuk dos pertama kita dah mencapai 1.59 juta suntikan dan dos kedua, kita dah mencapai ke tahap 967,000 suntikan. Wow, satu perkembangan Aa, yang positif. Yes. Lah. Betul. Ah. Sikit lagi kita nak bagi imuniti kelompok kan, Betul. Itu yang kita nak dengar sebenarnya. Dalam kita tengah hidup dalam keadaan kes COVID positif yang tinggi. Tapi bila kes ataupun program vaksinasi ini pun tinggi, kita jadi lega sedikitlah, masalah. Betul, tu, Aa, Alright. So, itu cerita pasal COVID-19, cerita pasal vaksin dan kita nak mulakan cerita viral dan trending ni dipetik daripada Instagram cerita pasal ialah budak-budak ni kadang-kadang tak kisah lah ah ha, tak PKP ke PKP ni dia punya apa kata orang nak bermain tu ada tau dekat dia luar dia memang suka pergi bermain ah ha, itu memang tak ada lumrah. Yang cakap. betul lumrah ha. budak-budak okey dan ada satu cara lah seorang apa seorang so, so, orang, orang dewasa ni lah dia nak mengawal budak-budak ni bermain time-time PKP ni nak elak bersentuhan apa semua jom kita tengok dulu guys VT ni Matrix UGJ Koyot Ha Betul-betul menakutkan lah Mazila. Yelah Budak-budak Untuk budak-budak memang -budak -budak, no, takut lah Tapi takkanlah kau dah biasa, dewasa Dia pun kau takut Eh Topeng tu aku tak suka Dia punya shape tu macam Scary dia, lah aa, Macam creepy kan Dia membawa ha. aura Negatif lah aa, Betul lah tak tu Tak suka Cun lah Cunlah tu kan Untuk menakutkan budak-budak Betul lah Mereka cakap ni Boleh aa, ni -tan Macam ni Itu je lah cara eh mm -hmm. Sebab budak-budak tak tahu apa-apa Mazila. Betul keadaan yang kita tengah lalui sekarang ni Pandemik COVID-19 ni aa, Mungkin inilah cara yang terbaik uh, selut lah dengan brother tu. Brother mm. kuda. Brother kuda. <laughs> brother kuda. Okay. Next. Masih lagi kita nak bercerita pasal haiwan ni. Ni mm kambing. Eh? Apa ya? Apa cerita kambing ni Malala? Ah, kan semalam kan mm -mm. hari raya Haji, hari okay. raya korban. Okay. So, tular dekat social media seorang kanak-kanak bersama dengan ibu apa dia. Rupa-rupanya kanak-kanak tersebut dia takut dengan kambing tu. Takut dengan kambing. Takut dengan kambing, oh. takut tengok kambing sembelih kot. Ha. Ah. Okey, jom kita so, tengoklah. Kita tengok okay, lah. VT. What? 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 apa What? What? takut What? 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 apa, What? Aku What? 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 cicak. What? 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 atas siling jatuh dekat bahu kau. Kalau dia terjatuh tu geli ha. mungkin ada lah ha. tapi boleh buang. Boleh buang. Ye, lah. boleh buang. Kalau aku yang terjatuh dekat bahu kau? Ah tu aku. <laughs> aku rasa aku penyek. Kau <laughs> oh, ingat aku yang penyek ke? Aduh, kau ni. Kau ni. Next punya. okay. sekarang ni dalam fasa dunia dah moden ni, makanan pun harga pun moden Mazila. Mungkin dia ada letak uh, makanan yang mahal kot. Mungkin ah, dia ada letak truffle ke, ni, caviar ke. Untuk dapatkan mie goreng, berharga RM3, RM4, RM5 dah susah dah sebenarnya. Agak susah lah. Eh? Uh, dekat New York, ne negeri orang putih ni, uh -huh. nak dapatkan roti cheese yang paling mahal pun ada. Berapa uh, semahal harga dia? RM1,000. Ah seribu ringgit? Yes, harga dia. Aku ingin nak tengok lah macam mana rupa. Harga kaya ah, kan? Ini, kayangan. ini seribu ringgit. Ah. Kenapa harga dia seribu ringgit? Dia digelar quintessential grilled cheese. Hmm. Ah, dan sekarang ni dah memegang rekod selama tujuh tahun dah. Sebab apa? Sebab benda ni, roti cheese ni disaluti dengan kepingan emas. Aa, dengan mentega truffle putih. Cheese Casio Cavallo Podolioco dari Itali. Bahan-bahan Dan sos dia, dia diperap dengan lobster Afrika Selatan. Ah, tapi rupa macam roti kawin juseng. <laughs> Betul. <laughs> dia ada letak emas. kalau kau buat sendiri, aku rasa tidak lagi, lagi lah. tangan sendiri ah, kan. Lagi zimat lah. Tapi kalau Kofi. kau nak merasa merasa i pengalaman makan benda mahal ni, duit tak habis makan kata orang, boleh lah cuba. Tak ada salah lah. Mungkin lah 10 ah. tahun, dia 10 tahun, tengok, tahun lagi lah. Dia tengok poket masing-masing nama -masing lah, Mazella. Betul. Kan? Ah, Okey. Itulah tadi cerita pasal roti kawin Juseng. Mm -hmm. ah, ni cerita pasal... Seterusnya. Ah, ni. Ini best. Aku tengok dekat TikTok. Aku dah tengok video ni. Nenek ni, dia anyam ketupat sambil baring. Video ni tular dekat TikTok. Tular wow. Apa? nenek ni usia dia 90 tahun tau. Punya expert sambil baring dia boleh anyam ketupat macam. Ha ah, kita tengok jom kita tengok. Excellent eh, lah. Malamku bermimpi hai dengan satu bintang berkata Lah eh Punyalah dia ni dia sambil boleh bercakap dengan eh? orang. Oh. Betul tu, tu. itu namanya level-level uh, world class. Kau tahu apa? menganyam tak? Lah? Menganyam ketupat? Ah, uh, aku tak pandai. Aku ha, betul. Aku pun tak pandai juga. Uh, kalau lelaki so, tak pandai. Lah dengan nenek tu. Lelaki kalau tak pandai buat kerja dapur dapat dimaafkan. Perempuan kalau tak pandai. <laughs> don't itu judge. kira aku skil, tak jaga eh? aku tak jaga. Itu eh? kira, kira skill Ah, ha, betul. Nenek ha, tu tapi hebat lah. Line... Itu living legend guys. Betul. Ha, 90 tahun. Mm -hmm. Okay? So uh, cerita seterusnya. Okay next. Ha, next Yang lasik, ni guys. ketika solat, hmm. seorang lelaki ni dia diganggu. Ha, terdapat seekor kucing ni tiba-tiba melompat dekat dia. Oh tu masa, masa, masa tengah solat? Ya. Yeah. Oh ada video juga? Ada video. Jom ni, kita tengok macam mana dia, dia ni? ni. Jom kita tengok lah. Into the Into the Into the cycle bitch? Ugh. Kesian dia terpaksa sujud lama sikit. Ah tuan dia masa nak angkat daripada sujud tu pun kena slow-slow juga. Takut kucing tu tiba-tiba terjatuh. Ah. Sayang kucing kata kami. Betul. lah ini orang cakap kalau kita baik dengan kucing rezeki melimpah ruah ni Zal. Hmm. Ah dengan haiwan ni bagus ni. Tidak hanya dengan kucing lah, dengan semua haiwan pun Betul, baik dengan uh, kaum wanita pun Orang cakap berseki menipu arwah uh, Betul lah Tufi okay. <laughs> Lepas <laughs> ni, sekembalinya kita daripada berehat nanti Kita nak bercerita pasal sukar relawan uh, Maklumlah sekarang ni uh, Tengah macam, pandemi uh, kan banyak Dekat TVB banyak tau, sukar relawan uh, Dekat KL banyak selebriti yang telah menjadi sukarelawan dekat PBB. So, kita cerita pasal sukarelawan lah. Lepas ni guys, kita nak berehat sekejap. Borak Tessy Peng. Kembali lagi dalam Borak Tessy Peng. Yes. Bersama dengan Zel dengan Fit. Alright sekarang ni uh, selain daripada Bersiaran secara langsung di TVS kita juga bersiaran secara langsung di Facebook TVS Betul guys. Betul tu. Ah ha, boleh buka Facebook, ha, sesiapa yang ada Facebook tu, saya saja je nak naikkan rating. Mm, ha. The end jangan lupa untuk share lah. Betul. Like, comment, share, subscribe dan jangan lupa bagi star guys. Ah ha, okay? Bagi star banyak-banyak sikit. Bagi Support. star banyak-banyak. Ha. Nanti kita nak buat ni pula. Stream game dalam TVS. Oh why not kan. <laughs> Okay, so kita nak bercerita pasal sukarelawan lah ni Terima kasih guys Sekarang mm. ni memang relevan, tengah in sukarelawan Bila PPV uh, tengah macam cendawan tumbuh dekat seluruh Malaysia mm -hmm. Kalau dekat Senanjung Malaysia, dekat KL lah Kalau kita nak cerita pasal LGBT, ya, Bob Yusof mm -hmm. uh, tengah menjadi sukarelawan dekat PPV Pusat Pembedahan Vaksin sekarang uh, Bersama dengan manager dia mm -hmm. Dan ada satu tempat ni, Diane Trisha Sehinggakan sehingga kan dia kan Dia menjadi sukarelawan dekat PPV ni Sampai ada yang teringin Sampai nak pergi sampai 2-3 kali tau Dekat PPV tu ah, tu dah lain dah ah, Dia punya yalah, tujuan Sebab ialah tarikan Itu tarikan satu Betul betul. Lah, tu Untuk siapa-siapa yang tak nak vaksin ah. Mungkin ni salah satu tarikan Untuk menarik dia orang Betul Nak disuntikan Macam, macam kau lah Pernah yeah. tak kau menjadi sukarelawan? Ah, ah. Pernah lah Tapi tak selalu hmm. Kalau boleh Maybe in the future I, I would want hey, Aku dah member Member aku dia pernah suka dengan seseorang ni lah. Jadi, suka? Ah, dia pernah suka dengan seseorang ni. Suka dengan wanita ni lah. Jadi, one day, cinta je lah tak dibalas. Uh, wanita tu berkahwin dengan orang lain. Member aku menjadi sukarela untuk jadi driver. Tak ada orang kahwin. <laughs> jadi pembawa. Ya, yeah, drive kereta dia orang. Seriously? Ah betul. Sampai tahap macam tu dah. Dia, dia punya dah. Cinta, bukan ah. desperate dia, dia, dia punya perasaan cinta tu. Ah sampai tak di cinta dia pun dia ah, kira macam dia boleh dia, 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 dia lah. Okey guys, kita nak mendengarlah ah, cerita geng-geng kita dekat luar sana pasal sukarelawan. Ah ini topik yang best lah. Okey. So kita akan bersama dengan Osha Basri, the explorer dekat luar sana bertanyakan dengan geng-geng kita. Jom kita bersama dengan Osh Bas, sambal hitam. <laughs> Tanya dengan orang ramai berkenaan dengan program community. Kita tak pernah sih join program sukarelawan, program kebajikan, program community. Mu pernah apa kata kita komen dekat debah kini tu, dekat debah Facebook. Kini tu. Let's go. Kita jalan-jalan. Okey, Usha nak tanya kita, adakah kita pernah menyertai apa-apa program sukarelawan? Oh. Ataupun community service? Uh, pernah. Kami pernah join macam uh, community service yang macam kita uh, gotong royong ada pernah dan pergi rumah orang-orang tua untuk memberi makan untuk sidak uh, rumah kebajikan lah untuk yang orang tua dan juga bagi makanan kepada gelandangan lah dari dia. Oh, uh. dekat kucing start ataupun ada di kucing ada di KL. Ni ya, bestnya. Ha, uh, yes. Okey, okey. Jadi apa pendapat kita tentang community service tu? Ya, bagus sebab uh, bagi kami kita dapat menolong orang lah. Dari segi nyampun kadang-kadang Ha, macam bagi contoh, ha, uh, sidak gelendangan kan kadang-kadang sidaknya memerlukan makanan. So, Asia kita dapat nolong sidaknya. Hmm. Lagi yang second, kita dapat rasa apa yang dia rasa lah. Let's bila kita, yalah kita pun, kita cerita apa, uh, rasa susah ya hmm. macam ni. Uh, so, bila kita nolong orang yang eh, macam, oh. Macam kita rasa satu kelegaan. Yes. Kan? Bila ha, kita betul. tolong orang, kita rasa macam ringan dia rasa hati. betul. hati. Oh. I like that. Okay, um, <laughs> apa contoh community service yang akan kita lakukan kepada masyarakat? Dengan uh, keadaan sekarang tu. Dengan keadaan sekarang tu dari segi macam kita kita pernah COVID 19 So, ya kita dapat kita bantu orang yang macam kini tu yang banyak hilang kerja, and then uh, banyak sedekah income lah dari segi saya. So, maybe kita boleh bantu dari segi Sedatnya pun makanan Asia. Makanan ha. betul betul. Mungkin ha. dari segi kata wang tak, ni tak, boleh ada kerja yang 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 orang boleh pola lah. Yeah, mungkin boleh ringankan beban sedatnya sedikit lah. Kan baguslah lah kita. <laughs> Respect. <laughs> Thank you so much. Thank you. Okay, kita nak cari siapakah lagi uh, yang berjalan-jalan di pasar tu yang kami nak jumpa nak cari. Okey, adakah kita pernah join apa-apa community service, program kebajikan, sukarelawan? Saya tak pernah. Kita saya pernah join dulu is pergi rumah orang tua. And uh, pula yang macam membersihkan rumah orang tua, tolong sidap, kemas macam-macam lah tempat sidap. Okey, okay, so apa pendapat kita tentang community service? Community service bagi kami, program itu sangat bagus. Memboleh memang patut dipolah pun dari masa ke semasa lah. Kan, dengan, dengan dengan keadaan kini itu kita rasa macam apa komuniti service yang kita boleh lakukan kan dengan pandemik COVID-19 apa yang dah semua? Bagi kami, waktu itu paling lah paling perlu gila poin community sebab so, kami, time itu orang sangat memerlukan bantuan. Dan lagi, lagi banyak orang yang terjejas sebab kerja si rapat, ah, pendapatan, apa yang dah. Uh, kempen bendera putih. Jadi yes. Yeah. so, okay. semua benda yang asal memang patutlah kita ada program community yang lebih banyak untuk menolong bantuan, mm -hmm. menolong sidak-sidak itu. -sidak, kan? I respect you lah, sis. <laughs> Okey teruskan dengan uh, nilai nilai murni kata kerja-kerja murni kita okay, kan dalam melakukan community service. Okey Lausha nak jalan-jalan cari -jalan. siapakah yang seterusnya bersama kami. Lepas tu let's go. Alright, Osha nak tanya Uh, pernah masih kita join apa-apa program community uh, ataupun program-program uh, kebajikan, hmm. program kemasyarakatan. Uh, pernah juga uh, kami sebelum tu ada mengagihkan uh, bekalan makanan dekat uh, Bintulu uh, dan juga kami ada ikut kakak kami Melissa Francis uh, mengagihkan uh, makanan kepada orang nak mengibarkan bendera putih ya. Awesome. Uh -huh. Okay, so what do you think of macam apa pendapat kita tentang community service tu? Komuniti uh, community service tu actually is very good lah um, sebab uh, daripada kita membuang masa mula benda yang si uh, bapa tu why don't kita nolong, uh, lah. nolong orang yes uh, nolong orang mungkin kita ada belanja lebih uh, mungkin kita tahu macam ni mau uh, aspennya kita mm. boleh tolong orang juga. Ah, uh. Okay. Dengan keadaan sekarang tu lah, ho, apa kita rasakan macam apa lagi jenis komuniti uh, jenis pula apa lagi? <laughs> okay, itu, ya. Okey, okay. okay. Uh, dengan keadaan kita itu, apa yang kita rasa macam community service yang kita nak pola lagi? Adakah kita nak teruskan dengan kempen membantu orang dengan menyediakan makanan ataupun ada lagi benda-benda lain yang kita nak pola? Hmm, buat masa itu, the simplest thing is uh, mengagihkan makanannya lah. Sebab uh, benda lain takut kita si dapat terkabar orang oh. ada. Uh, kita start daripada baby step dulu, mun, uh, ada lain yang kita nak pola, maybe kita boleh tolong... Orang-orang uh, tua Uh, di hospital lah kah, macam ni kah. Wah, awesome. Uh, kan, kalau kita nak tolong orang tu, start from baby step sikit yang yes. kita tolong. It means the world to them. Betul. Salut lah you bro. Thank you so much. Bro. <laughs> Thank you so much for having me. <laughs> Alright, okay lah. Ialah uh, antara orang-orang yang Usha jumpa, orang-orang awam. Alright, sampai itu aja Usha bersama dengan kita. Community Service. Okay, ingat satu je pesan Usha. Sebaik-baik manusia, ialah manusia yang memberikan manfaat kepada... Orang lain. Okeylah. Jom kita kembali ke studio bersama dengan Borak Tezi Peng. Let's go. Bersua kembali dalam Borak Tezi Peng. Untuk segmen kali ini, seperti yang dijanjikan, Zil akan menembual seorang wanita yang kira nak dikatakan sangat aktif dalam bidang sukarelawan ataupun kemasyarakatan di dalam maupun di luar negara dan beliau juga merupakan eksekutif di Hidayah Center Foundation Kuching dan juga merupakan co-founder of Persatuan Pengasih Malaysia Cawangan Sarawak. Jadi tanpa melengahkan masa, kita mempersilakan Cik Atricia bin Muhammad Jeffin Azlan ke studio. Hi, right. Thank you for having me. Okay. Apa khabar? Alhamdulillah, thank you so much. Um, kabar baik. <laughs> I'm fine. <laughs> okay. Boleh tak uh, Atricia menceritakan sedikitlah tentang latar belakang Atricia sebab Atricia ni berumur 25 tahun tapi sudah lama uh, melakukan aktiviti sukarelawan. Okay, first and foremost, um I I'll speak in English and yeah, bercampur sure. dengan bahasa Sarawak Boleh. a little. Bit. <laughs> so, it's easier for me to express myself in that sense. Okay. So my name is Nur Atrisia, Mohamed Jeffrin Azlan. Mm -hmm. Malaysians call me Tia. Non-Malaysians call me Nur. Um, by race, I am Bidayo, Chinese, Melanau, Malay. Wow, so, <laughs> so Malaysia. Yeah, ah. so aka okay, born and raised in Kuching, Sarawak, uh, total Sarawakian. So um, my education background. Mm -hmm. I graduated in double major in psychology wow. and international relations. double minor in Chinese language and literature. Wow. Um, currently, I'm doing my Master's of Science in Counseling uh, di Unimas lah, locally. Mm -hmm. Okay, so pretty much currently, um, aside from Hidayah Center Foundation, I'm actually a trainee counselor from Unimas full-time. Wow. Yes. So, Atisha boleh tak Atisha ceritakan perjalanan Uh, Tia semasa mula-mula menceburi bidang uh, mm. sukarelawan di dalam dan di luar negara. Oh how did you first start? How did I first start? Well basically it started off when I was in high school. So my high school was MRSM, which is Brenda mm -hmm. Science Mara. In English it's called Mara Junior Science College. So at, back then, at that time, I was exposed to uh, volunteerism. I still remember this one program where we are actually um, encouraged to join global leadership. Mm. So this particular program they actually tell us students to organize volunteering event. Ah. so our first volunteering event is when we go to uh, pahang specifically. we help the orang asli. there. I see. and from there, i actually started to have this some sort of like, hey, this is so cool. and i mean, like, this is really nice to have a feeling of helping others. so uh -huh. that's where i start off point. So bagaimana kah aktiviti sukarelawan yang Atisha jual di luar negara? So outside um <laughs> I started off with teaching English actually. Wow. So <laughs> Sarawakian teaching English. How like that that looks so weird but I start because um at that time I mix a lot with refugees. Oh. Uh, particularly Somalian refugees, Somali refugees I'm sorry in Minnesota where I was at. Mm -hmm. It is the coldest part in the US by the way. <laughs> So at that time there are a lot of refugees who actually cannot converse in English. Mm -hmm. So what I do as a second language speaker, which is English, I teach them. I know the struggle of learning a second language. Mm -hmm. So that's where I started off my volunteering abroad by teaching English. Mm. So uh, uh pandemic COVID. Uh, activity sukarelawan Oh yes Dan definitely. mungkin center tempat uh, Atricia sekarang ada mm -hmm. menawarkan apa-apa aktiviti -apa sukarelawan So yeah um pretty much we still do I still I personally still do volunteering mm -hmm. events uh particularly for the new muslims we call it reverts okay so we help out to give some food food aid because there are some new muslims and reverts we actually help out in terms of their live livelihood because during covid mm -hmm. they lost a source of income so oh. they can't even actually um, buy certain necessities like brash, uh, rice and you know those kind of stuff we eat every day mm -hmm. so of course we've like uh, thank, thank you to the police <laughs> thank you to sdmc and stuff they actually gave us the permission to help out these people and give some aids. Mm. So how people outside, how can they reach you if they need help? Oh, so um, we have our Instagram and also our Facebook. Um, you guys can search us, Hidayah Center Foundation Sarawak at F Sarawak too. We also have TikTok. <laughs> it's really cool that we have TikTok for me. So in other words, you guys can search at. C-F-S-A-R-A-W-A-K mm -hmm. So that's how you can reach us online and social media mm -hmm. Masih berusia muda, ketika usia muda ni kan uh, Aktiviti sukarelawan, menguruskan uh, persatuan pengasib Memerlukan komitmen yang tinggi How did you divide your time? Oh that's a very famous question thing. Yeah <laughs> There's a very famous question. I've always been asked, like, how do you do it? Like, with your job, with your three part-time jobs, by the way, three part-time job. part jobs. Ah. Yeah. Um, actually, I consider it's a hobby job, but apparently, like, how do I manage my time? So I still remember back then when I was in the US. Um, there's a friend of mine who teach me this one concept where it's called bullet journal. Mm -hmm. So this bullet journal has helped me a lot. In terms of managing my time, bullet journal exactly. How bullet is that? Journal. Bullet journal works. So bullet <laughs> journal is really nice, where they actually give us ways to um, see what are the things that we do daily, monthly, yearly. So that's how I kind of like do how um, what they call it the timing of myself is what should I do every day, and since I've changed into like traditional. And um, from traditional to like modern, I currently use iCalendar, which is iCalendar. iCalendar, yeah. Bullet journal um, now iCalendar. Yes, <laughs> it's the same concept. But the thing is, I just move it from books to um, digitalized bullet mm -hmm. journal. So that's pretty much how I manage my time. Wow. Okay. Yeah. Thank you for those tips. Uh, and I would like to ask you. Uh, what the latest project from uh, Tia? My project? Yeah, latest project. Maybe, hmm, that's uh, a very good question. Project that you want to share for us, for outside to know more. I see. So, well, the latest project is that uh, personally, like, mm -hmm. one of the things that currently uh, will be coming is mm -hmm. we're going to have an online webinar with wow. Persatuan Pengasih Malaysia Cawangan I am gonna be the moderator for that one. Ah, wow, moderator. So, it's very interesting in the sense that the speaker is actually a re rehabilitated addict. Mm -hmm. In other words, he has gone through the addiction days and he actually rehabilitated from the rehab center, and he himself talks on how he learns counseling. Oh, I see. For goodness sake, he learns counseling. to help his recovery journey. So you guys can check it out in our Facebook and Instagram. Um, of course, Persatuan Pengasih Sarawak is actually, you guys can just type it in and mm -hmm. out. Betul. <laughs> jangan lupa untuk check it out, guys. So, banyak lagi para yang akan uh, Mortesi Peng kongsikan dengan penonton di luar sana. Tapi jangan ke mana-mana. Kembali nanti bersama Fear Alfandi. Stay tuned, kekal dalam Mortesi Peng. Dah. Yes guys, kembali lagi dalam borak teh sipeng. Ah tak sempat uh, nak atur face mask dah kembali dah. <laughs> Okey, kita masih lagi bersama dengan Nur Atricia. Ah uh, seorang uh, yalah, figura yang hebat lah duduk di sebelah kami tu. Uh, tadi kita dah bercakap dengan Mazila Sigai kami nangga kita dah kedak moderator rancangan tu lah tangga kami. Ya eh, ya Rabbi. Uh, so, selamat datang Uh, sebab kami I orang say. masuk, Pak. Si salah kami rasa datang. Oh, I'm uh, glad to be here. Kami Thank sejuk you. hati tu. Okey. orang tua padah sejuk hati mudah nak demam masa. <laughs> Iyalah, ngecek lah. <laughs> uh, Okey, so No Atricia. Seorang co-founder untuk Pengasih Sarawak. Kita pun background memang agak dahsyat. Uh, di usia semuda tu kita memang weh dahsyat, tak pun profil. Uh, mesti tak kebang hidung tak tu nak, sebalik kesmas okay, mask nak. Eh banyak sebenarnya responsibility kau ambil belakang ah, ya. macam <laughs> mengantuk macam lelah. Tak sikup pakai sekarang. Eh, sik dah mata memang macam ni. Si uh, okey menjadi kita. Ah uh, sekira macam uh, co-founder for this uh, NGO and then kita run this event jadi sukarelawan. Berapa ka, berapa jam kita hanya berada di rumah atau sisi lain kita. Hmm, ah ha, mungkin orang tak tahu. <laughs> Mom help me out. dah lah. <laughs> Berapa jam? Tapi, okay, to be honest, memang nak madahnya... Um, It depends on days. Mm -hmm. Ada day kami work from home, memang duduk di rumah lah. Okay. Okay, mohon kami si work from home ya. Yeah. I would say my day start pukul around 8 pagi, balik rumah around pukul 10 malam. Wow. Hmm. Mohon hmm. kami si work from home lah. Wow. Because I need to meet a lot of people macam contoh local politicians, kadang-kadang kadang-kadang come -kadang mm -mm. perlu meet NGO lain wow. Kami hantar bantuan dan sort dengannya so wow. a lot of things i need to cram up in a day and plus kami kan trainee counselor juga uh -huh. in UNIMAS. So, i need to meet my supervisors Uish. clients dengan three part time job kami tadi so shit lah benda-benda kedak yalah i <laughs> i would say is a really For me I I love it because mm -hmm. I love my job. Mm. -hmm. Uh, Betul. Ah online macam easy kepak kan kerja kita. Betul. Tak? Kami dengar je pun from <laughs> 8 pagi sampai 10 malam pun kami uh. pun puas hati dengan memakan kita. Gila je. Ya, ya dalah tapi oh, ya, I wouldn't lie lah. I wouldn't uh. lie yang sampai kan kadang-kadang busy gila terlupa nak makan. Allahu Akbar. Tapi okay lah, I mean so far manageable tak tak. Mm -hmm. I thank my mom and dad for that mm -hmm. one. Yalah. Yeah, tapi lah that's how the day how long it can be. Ya untuk jadi kita memang lebih senang sebab a uh, kami dengar-dengar kita tu uh, mahir selain daripada bahasa Melayu Sarawak kita mahir dengan bahasa lain juga. Hmm. Bahasa asing seperti uh, Mandarin, a uh, Tur -Tur -Tur Turkish, betul? Oh, Turkish. So is it is it uh, bagi kita adakah memahirkan diri untuk menguasai bahasa lain di zaman ni tu mm -hmm. adalah advantage oh, for you. Oh, it's such a advantage. Ha. So okey, macam ni before that lah kami akan mungkin orang tertanya-tanya lah ha. Macam ni kita boleh belajar bahasa Turki. Macam ni kita pandai ha, makan bahasa Turki. Kami hari-hari makan kebab pun si pandai Turki. Ya, kami, so, kami kebab <laughs> ya, ya. Lama, kita perlu try air airan ya. Ai ai kan. apa yang keluar dari mulut kita ambil try lah. Sini <laughs> tak ambil chow dari studio ambil try. Ya, lebih baik pula di rumah pakai yogurt, pakai air, pakai garam. Sikit oh, lah, kita langulah, kaya, Ayah, rambi, <laughs> okay. mula lama lagi kami. Ya, lebih boleh okay, anyway. Okey, cerita pasal kita. Anyway, so uh, kami dulu uh -huh. Kami graduate, I get actually scholarship from the uh, Turkish government lah. Uh, to oh. learn Sinon. Kami sepatutnya mahu masters di Sinon tapi apparently COVID datang. So alhamdulillah for that so kami pun bertukarlah mak uh, mak suruh mak balik and then kami balik sambung di Malaysia so time kami di Turki for one and a half year kami mengajar pelajar Turki kami belajar bahasa Turki uh, so at awal I was a teaching fellow back then so that's where I started to catch the language very fast kami mula volunteer di sini pun kami claka bahasa Turki sebab moklocal nak. Ah betul. Because I go to the Turkish and Syrian borders to give some humanitarian aid. Ah uh ah. -huh. So from there I need to, I learn the fact that bahasa memang sangat important lah. Tapi ya lah kami uh, by hook or by crook I need to learn Turkish at that time. Hmm. So that's why I get the fluency. Kami last last ialah last bercampur dan bercakap bahasa Turki tu uh -huh. waktu di KL tu. Eh sebenarnya kita tak boleh claka indah. Ah, yalah kita kita nak model shawarma nak. Shawarma satu. Eh, ya ajak dia. Ada. <laughs> yalah, ya cara dia lah. Ya, uh, shawarma kan makanan Turki betul ke? Ah, uh, si lah. lah. Middle East in general. Oh, Middle East lah. okay lah. Salah okay lah ambil. Ambil kena bulat orang Sinun lah. Kita perlu try lah majun. Lah majun apa? itu? Uh, lah majunnya kita ada Turkish pizza. Ah, uh, uh. oh. Very nipis. Yang uh, famous lah. Mun kita kan. Lah. Ya, Rabi. <laughs> Di okay. Turki ke best. Okay, so sekarang tok uh, kita Uh, menghadapi cabaran iaitu pandemik Covid-19. Okey, mungkin untuk kita bergerak dengan lebih bebas seperti sebelum tu agak terhad sedikitlah. Hmm, ya. Yang pun apa kata orang pergerakan ya. Betul, betul. So, apakah selain benda, apakah cabaran utama tugas-tugas uh, kita sewaktu pandemik Covid-19 tu yang yang terjejas teruklah. Macam kami, mm -hmm. event MC nikah orang banyak, kami hilang job. Paksa duit hmm. deposit tadi. Padahal mati susah nak meriah sebenarnya. Ha, macam, macam kita apa sebenarnya? Yalah, lah, um, of course as yours juga kami mm -hmm. orang pun plan program itinerary for a year memang mm -hmm. push. Antara dia, antara yang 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 paling yang sepatutnya menjadi boom untuk tahun tu apa sebenarnya? Salah satu benda yang kami ada uh, adalah in mind is the fact that kami orang nak mula mosque oh. tour. Mosque uh, tour nak orang datang ke masjid ya. Okey. Okay, jelajah so, masjid lah. Uh, macam anyone lah, macam orang seorang lah, kita uh -huh. very open semua nak, Betul? so we invite anyone who want to go to masjid masuk uh -huh. nangga, macam ni masjid ya. Oh, I see. So kami orang pun macam, hmm, we cannot do this year. Apa salah kita? Okay, contoh ha? Hmm. Contoh idea meja. Mungkin kita siapa nak membawa orang jelajah untuk melihat masjid. Hmm. Kita dua membina masjid. Yeah. Okay. Lain gitu ceritanya. Okay, so okay, teruskan, teruskan. Uh, so basically, um, tapi there's a thing lah. These challenges, uh -huh. kami nangganya open up new doors bagi ah, kami orang. Si, betul. Kami, right, I really appreciate the fact that we do have virtual mall store. That we make on pola lah. Mm -hmm. So uh, actually, it was do done by HCF di Mintulu. Kami ah. orang dah banyak cawangan sebenarnya. Oh, oh, dah. Banyak so, gila lah, tapi kucing sikit. Bintulu, Sibuh dengan Samarahan. I see. So, empat for, cawangan? Empat cawangan HGF. -E oh. Wow. So, that's why kami orang nangga okay, there's an opportunity to do it virtually. So, which mm -hmm. is nice lah. And actually kami orang tengah explore apa lagi benda virtual yang kami orang boleh polak. Macam mana feedback bila dilakukan secara virtual? Ada kan feedbacknya, mm -hmm. uh, positive feedback? Ke? So far, positive. Uh. Kami orang actually masuk local Chinese punya paper event for that wow. particular oh, event. lah. Exactly. So uh, we were surprised sebenarnya uh, they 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 really open towards the oh there's a virtual most tour. Kami wow. orang Nanga macam ni. And dah, dah bahasa Cina tu nak. Mm -hmm. So we we read pun kami macam klik kami baca macam ah, who can translate. Tapi so far when I read it and it's like oh the feedback is positive. It's good lah, positive lah. Mm, it's yeah, really nice. Tapi mendapat kita mulah dalam keadaan physical it's not of virtual uh, physical Way better lah sebenarnya exactly. even sukan olimpik pembukaan pun akan melah virtual hmm yang kuasa yes, This is a new norm lah kata orang exactly ha uh -huh. exactly. so uh, bila bercerita pasal kehidupan sebelum pandemik covid-19 hmm atricia apa yang paling kita rindukan sekali uh. oh my god travel <laughs> travel lah. travel oh if sekarang tu uh -huh. dapat dibuka pintu untuk travel, uh -huh. kita zero infection uh -huh. and so on. Sini kah tempat pertama yang nak nak pergi tempat? Memang kami dah nampak, dah lama kami teringin nak pergi Mekah, Madinah lah Umrah. Alhamdulillah. Ya, uh, alu alu insaf orang sebelah kuda. Uh, uh. Tapi nak madahnya. Bukan kita dua. Eh uh, ya, Rabbi, lain <laughs> tapi lain <laughs> cerita. Tapi nak madahnya, that's where I really want to go. So mm -hmm. previously, kami nang ada uh, plan lah dengan best friend kami. Mm -hmm. My best friend is Canadian actually. Ah. Uh, so we actually plan to go to like Brunei, we plan to go to South Korea, Japan, etc. Tapi since COVID, COVID came, so ramai orang pun plan sikit jadilah. Betul. Tapi so, oleh kerana COVID tak datang, tak ada satu realisation orang ada. Eh, takut cepat travel lagi, better pergi siap dulu. Betul. Hmm. So COVID tu kadang banyak mengajar kita untuk appreciate benda yang berlaku Betul. sebelum tu. Betul. betul. Mungkin sebelum Betul. sebab tu kita travel sini sini, mungkin kita lupa untuk hargai sesuatu. Tapi tu, buat kita tengiang-ngiang. So, eh, kena lah. Exactly. Aku siap jumpa feel sebelum tu. Nak buat kena tu. Ha, nak. Ah, okay. so your friend, your best friend is from Canada. Yeah, she's Canadian. <laughs> Justin Bieber, kah? Eh, bukan. Oh, bukan. Moga Allah beri hidayah ke Justin Bieber. Oh. <laughs> <laughs> tapi nak wadahnya, uh. uh, nah, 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 yes, yeah, she's Canadian. She's, uh, what they call it, uh, my best friend when I was in Turkey lah. Ah, uh, we met I kami dulu. Uh, Salma Azamil, her name. Lelaki ke? Empuan. Salma Ilzamil. Uh, sebab uh, buat nasi pek tu, kita boleh stream balik uh, through YouTube. Uh, ah, you, just, you just can send uh, maybe whatever wish to her ke? Uh. Uh, yeah, Salma, survive. Come to Malaysia. I'm waiting for you here soon, insyaAllah. <laughs> And I really miss you. Yes, yeah, Salma. For your info, I'm um, the new other half. Yeah. <laughs> oh my god. Okay, okay, okay. Right, okay. right. So, sebelum kita berakhir dengan Atricia, Uh, esok hari kan hari Sarawak, Atisha. Oh, ya. Yes, okay. Exactly. So sekarang tu kami nak... Uh, yalah, minta nasi lah untuk wish selamat dari Sarawak. Biasa aja. kami nak ucapkan selamat dari Sarawak kepada seluruh rakyat Sarawak. Okey, dalam bahasa Cina, sebab kita pandai bahasa Cina. Oh, janganlah. Dan bahasa Kau Turki. Dua, ya. Please, kami please do it for Borak Tasi Peng and me. Ini eh, memang translate okay. Sebab bahasa Turki yang terbalik, Cami memang. Selamat Hari Sarawak. Okey, selamat dari Sarawak. Sarawak selamat hari. Macam mana? Ya, yes. Ah. Ha. Sarawak Gunu Kutlu alsun. Oh, Sarawak Mencik Gunu. lah. Gunu Kutlu alsun. Sarawak Gunu Lu Otusun. Eh, salah sebutan kita. Oh, ya ni, munsir, ni pun si, jadi eh, Sebutan kita dah off. Ni oh. Sarawak, Sarawakun. Kutlu Gunun alsun. sisa kami. Oh, gamik. If I'm macam apa bunyi dia? Lah. So, I'm so sorry to my Turkish friends. Ha -ha. Bun, bahasa, bun, bun, bun bahasa Cina? Mandarin? Bahasa Mandarin... Um, uh, apa? Sarawak... Sarawak D. Sarawak... Salah you, eh? Sit kami lah. Forgive me my Chinese friends. But salah you, eh? salah you, eh? Re, Oh, salah lah. Salah ke? Mak Mek Cina. Okey, oh, okay. sila-sila. Apa alang ni pun? Wo I need. Ya, Babi. Okey, guys. So, kita nak ucapkan terima kasih kepada No Atresia. Uh, figura yang hebat di usia muda dah mencapai bermacam-macam jenis pencapaian, guys. Orang Sarawak kita tak? Okey, so... Kita ucapkan selamat dari Sarawak kepada seluruh rakyat Sarawak. Dan uh, kita jumpa esok hari, guys. Stay safe. Stay sorry. at home Okay I'm so If you don't want to stay at home done. No problem <laughs> Okay eh, You guys okay Assalamualaikum Bora Tessy Peng Bye bye guys Assalamualaikum